Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita mancing lagi. Spotnya. Tulisan umpannya, Pak. Trek. Lah. Mulah jatuh lagi. Cong. Strike, bro. Mantap. Jos. Besar. Udah strike 2. Mantap. Udah strike 2. Strike 2. Ii petakut. Jangan dilempar. Mantap. Strike betok. Wah, udah dilempar main. Betok besar, betok. Oh, betoknya. Sini mantap, Pak. Mantap. Nah, jong, jatuh. Hai, lepas, bro.